You tahu Kak Asah ada ke sini? Tak ada tak. Kak Asah benda dengar orang tegur dia, orang royak dia umur 40 lebih. Nak lagi? Alah kulit, cua kulit cekang lagi tu, comel lah tu. Berapa belah tahu? Saya terkejut mula-mula jumpa dia kat rumah bin tu. Oh. Saya sorok okay. Eh, Kak Asah. Dia 57 eh. Tak nampak lah Benny. 57 tu buat 7 tu. Betul. Oh, tolak sah lagi. 17 tu tahu. Ha. Tapi paling amazing yang benda dengar cerita daripada leader ni dan benda dengar perkongsian ya. Yang abang ni amaze. Orang luas tak puji kita pada umur kita macam ni. Betul. Imagine. Oh last kalau orang puji kita masa kita umur 19 gitu. Tu pun sekali tu. Lepas tu tak aduk dah orang puji kita. Hingga lon ni orang puji pula. Nak lagi? Alay. Tapi kalau orang puji apa poket berkepuk-kepuk best lagi apa ni? Come on lah tu. Come on lah ni. Alay. Tetapi maknanya kalau kita nak drive bisnes kita, gapak benda pehel lah daripada hari ni perkongsian ya. Daripada participants royalty ni. Maknanya, untuk meletupkan bisnes kita, kita kena drive melalui duit juga. Betul. Bersama-sama dengan produk wajib lah. Yeah. Kena sama kuat juga dengan duit kita kena ngeping. Produk kita ni, maknanya kita ngeping produk sama kuat dengan kita ngeping duit tu sama kuat kita ngeping produk. Betul tak, Su? Betul. Betul sangat. Kita kena aim betul lah. Kita memang betul kita nak sharing. Tapi kita kena aim jugalah pendapatan tu. Sebab dengan pendapatan tu habis ni, kita boleh ubah sekeliling kita. Kehidupan kita. Kita-kita saja. Family kita tu, ya Allah. Ha, bestnya family lah. Family besar. Bukan family yang duduk dalam rumah kita saja. Ya. Yeah. Betul. Betul. Kita bagi orang kata best lah. Kalau kita ni mampu kan? Seronok. Kita nak menghargai orang-orang sekeliling pun lebih mudah. Kita tak fikir, kita tak fikir pun. Kita boleh spend banyak. Spend banyak untuk orang-orang sekeliling kita. Betul. Waktu yang best. Yeah. Mana kita buat beyond kita punya interest. Bukan bukan keluarga kita untuk orang lain. Itu kepuasan sebenar akan datang. Betul. Betul.